Sama dengan Hanif. Ni token lembu yang 8,000 seekor itu. Dah terjual eh? Lembu 8,000 dah terjual dah? Dah. Dah terjual ya tuan-tuan. Minta maaf lah. Ha, ni makanan dia ni. Stok rumput. Terbaik. Sana dia punya shareholder Syarul. Datang ni ya. Eh? Kebah rumput. Duit banyak. Minyak. Minyak petrol tak boleh beli. Tahun ni macam biasalah, musim-musim panas ni kita menyiram dulu. Atas tu macam nak hujan, tapi tak apalah. Kita siram je lah. Tokek hati senang tengah menyanyi. Macam lembu boleh eh, macam biasalah boleh hubungi dia. Nanti saya taruh nombor telefon kat bawah. Kat description. Description. Seluruh mesej eh. Boleh hantar. Boleh hantar ke? Ke mari ambil? InsyaAllah boleh hantar eh. Nak lembu 8,000, 10,000, 20,000 boleh. Kita boleh ajar. Tanda syara eh. Bujang lagi. Tapi malah. Haa ni rajin ni gila. Ni huh. Tengok. Aduh janganlah. Buat kerja sikit minum air gas. Minum air air Nescafe. Tak ada air kosong eh. Balik lah. Aduh. Tokek mari beli rumput naik Wira. Nampak tu. Tengok dia punya rumput. Ah. Teddy tak ada tutup. Dalam belakang pun banyak. Huh, tengok. Hei. Tokek, tokek malu lah. Bye. Okay, okay. Alhamdulillah rumput makan subuh ya. Lepas sampai 10 hari tak kena hujan, alhamdulillah kita dah pasang sprinkler. Dah boleh siram setiap petang. InsyaAllah kita rumput akan subuh lah. Ah, belah sana kurang subuh ya. Sana belum kena siram lagi. Kita akan dalam masa terdekat lah, kita akan siapkan. Buat slow-slow lah. Slow and steady. Yang belah sana dah siap siram 2 hari. Hari ni tak payahlah berehat lah. Dia siram belah sini.